Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd. Tuan-tuan yang saya hormati dan saya kasih sekalian, kita bersama-sama dalam rancangan Al-Kuliah, dan insya-Allah dengan inayah dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, kita akan sama-sama membincangkan satu tajuk yang saya kira semua orang daripada kita perlu mendengar tajuk ini. Saya perlu dengar, tuan-tuan perlu dengar. Saya perlu memahami tajuk ini dan kita semua memahami tajuk ini. Ya. Kerana apa? Tajuk yang kita nak bincangkan pada malam ini adalah kirimkan mak dan ayah ke syurga. Ya, tajuknya adalah, Masya Allah, mungkin kita dengar pun dah menggoncangkan perasaan kita, mendatangkan satu rasa dalam diri kita. Apatah lagi, Masya Allah, Nabi sebut, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Tidak adalah satu kaum yang berhimpun dalam rumah daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, melainkan, kata Nabi, yang pertama, Allah akan turunkan ketenangan dalam hati setiap orang daripada kita. Jadi sebab tu saya minta sangat, Masya Allah, saya rayu pada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, setiap orang yang berada di bawah naungan sayap malaikat-Mu, ya Allah, dalam masjid yang mulia ini, ya Allah, janganlah lepaskan, termasuk rakan-rakan penonton yang bersama dengan kita. Kita harap benar-benar, Masya Allah, tidak ada seorang pun, melainkan yang pertama, kata Nabi, mereka akan mendapat sakinah, ketenangan. Jadi sebab itu, Masya Allah, kita minta pada malam ni, dalam kita nak membincangkan tajuk kirim mak dan ayah ke syurga, tetapi Allah akan masukkan dalam hati kita rasa tenang yang luar biasa. Sebab ini hanya orang yang dapat bila dia duduk dalam majlis ilmu, kata Nabi. Jadi Masya Allah, kita nak yang pertama ketenangan dalam kita membincangkan tajuk ini. Kemudian kata Nabi SAW akan turun dengan lebat. Yang turun dengan lebat buat kita semua adalah rahmat dari Allah. Tadi ketenangan, dan yang kedua adalah rahmat daripada Allah. Maka rahmat daripada Allah berupa apa dia? Berupa pengampunan Allah untuk kita. Jadi insya-Allah kita duduk dalam keadaan tenang pada malam ni. Allah sedang cuba nak mengampunkan semua dosa-dosa kita. Dan kemudian di atas dosa yang diampun, Allah beri rahmat yang berikutnya adalah hidayah. Allah berikan petunjuk, Allah berikan ilmu, insya-Allah. Ilmu tentang tajuk kita, kirim mak dan ayah ke syurga. Kemudian satu perkara yang menarik, insya-Allah kita bakal dapat apa? Kata Nabi, kita bakal dapat dalam majlis ini adalah di hadapan kita, di belakang kita, di kanan kita, di kiri kita, di atas kita, para malaikat, kata Rasulullah. Jadi sebab itu bukan hanya kawan-kawan kita, bukan hanya orang-orang yang berada di kanan dan di kiri kita, kita itu adalah orang yang bersama dengan kita, tetapi para malaikat, insya-Allah. Dan kemudian malaikat akan bersama dengan kita sehinggalah insya-Allah tamat program kita ini, insya-Allah, ya. Sampai saya menyebut perkataan yang paling sedap didengar dalam kuliah. Apa perkataan yang paling sedap didengar dalam kuliah? Kalimah sekianlah saja. Ya. Sebab kadang-kadang mengantuk tak bersangga-sangga lah, ya Allah, tersengguk ke depan, tersentak ke belakang, Masya Allah, mengantuknya, ya Allah. Penceramah kata sekianlah saja, cerah biji mata tiba-tiba, Masya Allah. Tak tahu apa powernya ayat sekianlah saja ni, Masya Allah. Sehingga saya menyebut kalimah sekianlah saja,
malaikat akan bersama dengan kita insya-Allah. Dan yang paling sedap adalah kata Nabi, 4 perkara yang kita dapat dalam kita membincangkan tajuk kirim mak dan ayah ke syurga adalah Allah akan menyebut nama setiap orang yang ada dalam majlis ini di sisi para malaikatnya. Maknanya Allah bila menyebut, maknanya Allah nak tolong kita. Mungkin saat ini kita dalam keadaan susah, mungkin ada para ayah yang sedang dalam keadaan derita, mungkin kerana apa, dalam keadaan ekonomi atau masalah. Mungkin ada emak yang keadaan pecah perasaannya kerana mungkin anak derhaka padanya. Tetapi bila Allah menyebut nama kita, insya-Allah Allah mula mendatangkan pertolongan dan bantuan yang tidak pernah putus pada kita insya-Allah. Jadi Nabi dah bagi motivasi buat kita semua supaya insya-Allah kita memperkukuhkan kuda-kuda kita demi untuk kita sama-sama mendengar tajuk yang kita nak bincangkan pada malam ini adalah satu persoalan yang menarik, kirim emak ayah ke syurga. Pertama sekali semua yang saya kasih sekalian, ya, bila kita dengar kuliah yang macam ni, ya, alhamdulillah di Al-Kuliah TV3 kembangkan, ya, ajak semua daripada kita, kerana kata Nabi dalam hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari, man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Apabila Allah nak seorang hamba jadi baik, ya, kata dalam ramai-ramai ni Allah nak seorang hamba Allah ni jadi baik. Siapa ke namanya? Aiman ke? Bukan. Apabila Allah nak seorang hamba jadi baik, Allah buat satu perkara pada kita. Bila Allah nak saya jadi baik, Allah buat pada saya satu perkara. Apa dia semua yang saya kasih sekalian? Yufaqqihhu fid din. Allah akan fahamkan ia tentang agama. Allah jadikan kita ni faham tentang agama. Allah beri kita faham tentang agama. Jadi sebab tu Masya Allah, contohnya Masjid Taman Taming Jaya ni pun Masya Allah, saya yakin, ya, kuliah, betul ya, pengajian diadakan. Tujuannya apa tuan-tuan? Untuk memahamkan kita soal agama. Tetapi rakan-rakan saudara saya yang saya hormati dan saya kasih sekalian, sebenarnya bila kita kata saya nak jadi baik, saya nak jadi baik, saya nak jadi baik, kita pohon pada Allah doa. Ya Allah, aku ni banyak dosa, ya Allah. Ya, tu di antara doa yang kita panjatkan ke hadrat Allah. Ya, kadang-kadang malam hari ketika orang sedang tidur, kita berdoa ke hadrat Allah. Ya Allah, aku nak jadi baik, ya Allah. Dan tak ada orang yang nak jadi jahat. Dan bila kita nak jadi baik, kita mesti buat benda baik. Kita tidak boleh jadi baik kalau kita buat benda jahat. Dan apabila Allah makbulkan doa kita nak jadi baik, pertama sekali akan datang dalam hati setiap orang adalah rasa nak buat baik pada mak dan ayah. Saya ulang sekali lagi. Apabila Allah makbulkan, Allah nampak muka kita, Allah sayang kita dan Allah makbulkan permintaan kita. Saya nak jadi baik, saya nak jadi baik, saya nak jadi baik. Dan apa yang Allah campak dalam hati, Allah jadikan kita rasa nak buat baik pada mak dan ayah. Sebab ada juga berlaku, dia sembahyang banyak, dia buat sedekah banyak, rajin kadang-kadang pergi ke masjid, tetapi kadang-kadang nun ayah tak pernah hubungi, mak tak kena peduli. Ada juga Masya Allah yang katanya baik, kenapa dia pintar, bijak katanya, Masya Allah. Tetapi Masya Allah bila balik rumah, Masya Allah panggil mak herdik-herdik, Masya Allah. Dan saya sebutkan pada diri saya sendiri, apabila Allah nak kita jadi baik, maka kita akan buat benda baik. Dan benda baik pertama yang Allah paling sayang adalah apabila seorang hamba Allah itu buat baik kepada emak dan ayah dia. Sebab itulah Masya Allah, ya, Allah pun menyuruh dan menyeru kita semua, buat baiklah, ya. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah Subhanahu wa taala perintah kita, sembahlah Allah. Sembah Allah, jangan sembah benda lain, kata Allah. Yang paling penting dalam hidup kita adalah hanya sembah Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu apa kita kena buat? Wa bil walidaini ihsana. Dan kepada kedua orang tuamu hendaklah kalian berbuat baik. Kalau kita nak tengok rakan jamaah dan rakan penonton yang saya hormati dan saya kasih sekalian, Nabi ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Dia bukan sekadar bagi tahu buat baiklah, sebab Nabi adalah seorang anak yatim. Betul kan? Nabi adalah seorang anak yatim. Maknanya Nabi tak sempat pun nak tengok ayah dia, sebab pada umur 2 bulan Nabi dalam rahim emaknya, ayahnya telah meninggal dunia. Umur baru 6 tahun, Masya Allah, kecil lagi. Ibunya pula pulang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi tak tahu kasih sayang ayah. Nabi tak pernah rasa kasih sayang belayan seorang ayah. Ya, kalau tanya anak kita ni, Masya Allah, ayah selalu belai kan. Tetapi kadang-kadang kita, ayah punya baik pada kita pun belum kita boleh buat baik pada ayah. Dan Nabi tidak merasai lama kasih sayang seorang ibu. Tapi kalau kita tengok satu riwayat, saya ajak kita semua renung. Pernah kata Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibni Naufal ibni Abdul Uzza ibni Riyah ibni Abdullah ibni Qurtib ibni Razzah ibni Adi ibni Ka'ab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr Al-Quraisy Al-Adawi. Nama Sayyidina Umar dalam kad pengenalan dia, nombor saya lupa. Sayyidina Umar, Masya Allah, dia cerita pengalaman. Nak bawa pengalaman ni, nak kongsi pada semua saudara saya yang ada di Masjid Taman Taming Jaya ni. Sayyidina Umar kata apa, dia berjalan nun jauh keluar daripada kota Madinah bersama dengan Rasulullah. Sampai satu tempat namanya Abwa. Dan bila Rasulullah sampai, maka kemudian kata apa ni cerita Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Cerita Sayyidina Umar. Maka lantas pada ketika itu dia nampak Nabi SAW pergi ke satu kawasan. Rasulullah pergi ke satu kawasan dan kemudian Rasulullah berdiri di atas lututnya. Rasulullah berdiri di atas lututnya. Dan pada saat itu apa yang berlaku? Rasulullah menundukkan kepalanya. Dan Sayyidina Umar kata apa dia? Aku perhati wajah Nabi. Aku lihat wajah Rasulullah. Ketika Rasulullah menundukkan kepalanya, aku dapati bergoncang bahu Nabi. Aku dapati bergenang air mata pada kelopak mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian aku dapati pada saat itu air mata Nabi bercucuran keluar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis teresak-esak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Azamuddin Zainal dalam segmen Sunnah Sana Sini. Pada kali ini saya akan menceritakan bagaimana untuk mengaplikasikan sunnah ketika sedang makan. Silakan. Kebiasaannya ketika kita sedang makan dengan rakan-rakan kita, boleh jadi kita akan mengambil makanan yang jauh daripada kita. Tengok tu. Ini akan mengganggu rakan kita yang sedang makan. Sepatutnya kita makanlah makanan yang hampir dahulu dengan kita, selaras dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Umar bin Abi Salamah radhiyallahu anhu. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadaku, sebutlah nama Allah dengan bismillah, makanlah dengan tangan kananmu dan makanlah makanan yang hampir denganmu. Hadis riwayat Muslim dan Ibnu Majah. Sunnah Sana Sini, jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum. Minum apa? Sayyidina Umar kata apa, dia berjalan nun jauh keluar daripada kota Madinah bersama dengan Rasulullah. Sampai satu tempat namanya Abwa. Dan bila Rasulullah sampai, maka kemudian kata apa ni cerita Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Cerita Sayyidina Umar. Maka lantas pada ketika itu dia nampak Nabi SAW pergi ke satu kawasan. Rasulullah pergi ke satu kawasan dan kemudian Rasulullah berdiri di atas lututnya. Rasulullah berdiri di atas lututnya. Dan pada saat itu apa yang berlaku? Rasulullah menundukkan kepalanya. Dan Sayyidina Umar kata apa dia? Aku perhati wajah Nabi. Aku lihat wajah Rasulullah. Ketika Rasulullah menundukkan kepalanya, aku dapati bergoncang bahu Nabi. Aku dapati bergenang air mata pada kelopak mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian aku dapati pada saat itu air mata Nabi bercucuran keluar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis teresak-esak. Kata Sayyidina Umar, aku melihat Rasulullah daripada jauh. Rasulullah
duduk dalam keadaan itu dan kemudian Rasulullah tundukkan kepalanya dalam keadaan Rasulullah menangis sehingga bergoncang bahunya. Ya, seorang yang menangis, dia tahan tangisan dan kemudian tangisannya itu keluar dalam nada yang begitu lembut. Dan kata Sayyidina Umar, aku biarkan Rasulullah dalam keadaan itu. Maknanya dibiarkan Rasulullah dan sehingga sekian lama, maka pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun. Ketika Rasulullah mengesat air matanya, Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Umar, wahai Umar, tahukah kamu di mana aku sedang berada sebentar tadi? Wahai Umar, tahukah kamu di mana aku sedang berada sebentar tadi? Apa kata Sayyidina Umar? Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lebih tahu. Apa kata Nabi? Yang pada malam ni kita nak fokuskan benar-benar kirim mak dan ayah ke syurga. Apa kata Nabi kepada Sayyidina Umar? Ketahuilah kamu, wahai Umar, tempat yang mana aku berada sebentar tadi adalah maqam ibuku, kata Nabi. Kata Nabi, aku berada pada maqam ibuku, kata Nabi. Maknanya Nabi nak bagi tahu apa pada Sayyidina Umar? Aku sayang sangat pada emak aku. Dan aku minta izin pada Allah untuk aku ziarahi maqam ibuku. Allah izinkanku, kata Nabi. Maknanya semua yang saya kasih selain apa maksud dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada Sayyidina Umar, sebab Sayyidina Umar akan sampaikan kepada para sahabat yang lain dan kemudian sahabat sampaikan kepada kita. Maknanya Rasulullah adalah seorang yang sangat sayang kepada ibunya. Jadi kalau gitu, Masya Allah, kalaulah Rasulullah adalah merupakan orang yang sangat sayang pada ibu, maknanya Nabi suruh bagi tahu bahawa orang yang betul-betul ikut ajaran Islam adalah orang yang sayang ibu dia. Orang yang sayang ayah dia. Sayang sungguh pada ayah, suruh sayang sungguh pada ibu. Yang maknanya kita jaga emak kita, kita jaga ayah kita. Sehingga dalam Al-Quran macam mana kata? Dengan mak ni macam mana? Jangan hatta kita sebut perkataan uff. Dan jangan sekali-kali kata Allah dalam Al-Quran, jangan kamu walaupun hanya menyebut kalimah uffin. Uff. Bahkan dalam satu riwayat Nabi ceritakan, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini apa kata Rasulullah? Rasulullah sebut, sekiranya ada seorang ibu, ya, ni semua ada ibu ni kan, dan kata Nabi, ibu itu berada di Taif, memanggil anaknya dan anaknya berada di Mekah, jauh Taif Mekah. Tapi seolah-olahnya Nabi kata apa dia? Si ibu memanggil anaknya. Ibu panggil anak dia, wahai anak, datanglah pada ibu. Contoh, ya, ibu panggil anak dia, wahai anak, datanglah pada ibu. Apa kata Nabi? Dan anak tersebut, dia datang kerana ibunya memanggil dia. Kenapa dia datang? Sebab mak dia panggil dia. Kenapa dia datang? Sebab mak dia panggil dia. Maka dia datang kepada ibunya dalam keadaan berjalan sehingga dia penat, sehingga dia merangkak untuk sampai pada ibu dia. Maknanya berjalan penat. Kenapa? Sebab mak panggil, maka dia datang. Dan sekarang dia merangkak sehingga kata Nabi, pecah telapak tangannya dan berdarah. Orang merangkak, sikunya berdarah, lututnya berdarah dan kakinya berdarah. Dan dalam keadaan itu, dia sekarang kata Nabi, dia berada di hadapan ibunya. Tolong dengar apa kata Nabi. Anak ini masih belum layak dipanggil sebagai anak soleh. Setara itu, belum layak lagi anak dipanggil sebagai anak soleh. Maknanya nak bagi tahu, Masya Allah, ajaran Islam mengajar kita. Apa Islam ajar? Islam ajar dalam agama tak ada benda yang lebih besar daripada menjaga kedua ibu bapa. Ini yang kena ada dalam diri kita. Jadi sebab tu, Masya Allah, perasaan yang kita kena ada ni sekarang ni adalah bagaimana kita nak jadi seorang anak. Sebab semua kita yang ada di sini adalah ibu.
Walaupun mungkin sekarang ibu-ibu, tetapi kita juga adalah merupakan anak. Walaupun mungkin kita para bapa, tetapi kita juga merupakan seorang anak kepada ibu dan bapa kita. Maka kerana itu, apakah kebaikan yang patut kita lakukan? Sehingga sekiranya setelah ada dalam perasaan kita, apa perasaan kita datang? Oh, rasa nak buat baiklah dengan mak ni. Ya. Rasa nak buat baiklah kepada mak ini yang telah berjasa kepada kita. Maka pada ketika itu, apakah yang sepatutnya kita lakukan? Apakah yang sepatutnya kita lakukan? Supaya kita dapat membawa mak dan ayah dan kemudian kita kirimkan ke syurga. Ya, saya kira bila sampai pada ayat ini, dia lebih dekat pada orang yang pengalamannya mungkin ayahnya telah meninggal dunia. Mungkin dekat dengan pengalaman ibunya telah meninggal dunia. Dan ingat, saya ingatkan diri saya dan kita semua. Kita bayang balik wajah ayah kita. Kita bayangkan balik wajah ibu kita yang banyak berjasa kepada kita. Mungkin mereka telah meninggalkan kita dah 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Allah tetap kata kamu anak pada ayah dan emak kamu. Jangan kita rasa, oh, emak kita dah lama meninggal, ayah kita dah lama meninggal, maka kita rasa dah putus hubungan dengan emak dan ayah kita. Jawapannya tidak. Mungkin bila kita ziarah masa raya, Masya Allah, ke kuburan, kita tengok kubur tu pun dah padat tanah dia. Mungkin pohon puding, bunga puding tu dah berbanir besar dah. Maka kita rasa hubungan kita dengan mak ayah kita telah putus. Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, mari kita buat satu perkara yang akan menjadikan kita dapat membantu ayah dan emak kita, terutama di alam barzakh. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Sebab Rasulullah menyebutkan manusia akan dibangkit oleh Allah di yaumul mahsyar. Kita semua akan mati. Mak bapak sebahagian daripada kita, mak dan ayah sebahagian daripada kita telah pulang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan semua manusia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul mahsyar. Dan bagaimana manusia dibangkitkan? Manusia dibangkitkan mengikut bagaimana keadaannya di alam barzakh. Maknanya kalau di alam barzakh dia dalam keadaan dibela, di alam barzakh dalam keadaan damai, di alam barzakh dalam keadaan baik, maka kita dibangkitkan oleh Allah di hari kiamat, di yaumul mahsyar dalam keadaan baik. Maka bagaimana kita nak menolong mak dan ayah kita? Apatah lagi tuan-tuan, ya, para ibu, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang juga bersama dengan kita. Apa kata Nabi? Tidak adalah jenazah apabila masuk dalam kubur. Tidak adalah jenazah apabila masuk dalam kubur. Wa mal mayyitu fil qabr illa, melainkan kata Nabi apa yang berlaku seperti orang lemas yang menggapai tangan memohon pertolongan. Nabi nak sampaikan kepada kita bagaimana keadaan yang kita tak tahu. Sebab di dunia ni kadang-kadang lapar, tak makan, tapi insya-Allah kita minta pada orang, kita dapat. Tetapi di alam kubur, Nabi tak kata bukan orang lapar dak. Nabi kata apa? Seperti orang lemas. Mungkin siapa pernah mengalami pengalaman lemas kot ya, tapi nasib baik hidup lagi. Bagaimana keadaan orang lemas? Bagaimana kita tengok orang keadaan lemas? Apa yang berlaku pada tangan dia? Tangannya menggapai. Artinya tolong, bantulah, tolonglah. Dia menjerit tolong dan tangannya berharap sangat ada benda yang boleh menarik dia. Sebab itulah Masya Allah, kata Nabi, itulah keadaan bila kita masuk di alam kubur. Dia teruk ya. Sebab tu kadang-kadang pengalamannya sangat sedih sekali. Pernah Sayyidatina Aisyah ya, dia pulang daripada satu majlis menziarahi kematian. Dan Rasulullah tengok air matanya merah dan air matanya mengalir. Dan Rasulullah bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Aisyah? Apa kata Sayyidatina Aisyah? Dia kata, alangkah sedih perpisahan atas nama kematian. Sedihnya perpisahan atas nama kematian. Kenapa? Sebab mungkin isteri ditinggalkan oleh suami dan dia menjadi balu. Mungkin anak ditinggalkan oleh ayah dan kemudian dia jadi anak
yatim. Begitulah kata Sayyidatina Aisyah, alangkah sedih perpisahan atas nama kematian. Semua yang saya kasih sekalian, kita dengar apa kata Nabi. Sebenarnya orang yang mati jauh lebih pedih dan sakit berbanding dengan orang yang ditinggalkan. Orang yang pulang menghadap Allah atas nama kematian di alam arwah, di alam barzakh, jauh lebih sakit berbanding dengan orang yang ditinggalkan. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Sebab kita tidak ada ruang lagi untuk beramal. Terputus amalan kita. Pada malam ni tuan-tuan kita rasa nak semayang sunat lah. Bangun semayang sunat, kita boleh semayang sunat. Rasa ada duit lebih dalam poket kita, kita nak sedekah dalam tabung masjid kita boleh buat. Saya rasa nak tasbih subhanallah, subhanallah, kita boleh buat. Saya rasa nak tahmid, kita boleh buat. Saya rasa nak baca Quran, kita baca qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ini nikmat orang hidup. Assalamualaikum, bersama saya lagi Hadi dan saya amal dalam segmen Bahasa Arab dalam 60 saat. Seperti minggu-minggu sudah, kami berdua sekali lagi akan kongsikan kepada anda semua penonton di rumah satu lagi perkataan bahasa Arab yang baru, yang mana perkataan ini juga kita gunakan dalam ibadah solat seharian kita. Perkataan baru untuk minggu ini ialah kathura. Huruf kaf, huruf tha dan juga huruf ra. Kathura ini sebenarnya membawa maksud banyak. Waktu bila kita guna perkataan kathura ni, Hadi? Kita akan gunakan perkataan ini semasa bacaan sunat pada doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira. Jadi kathira itu perkataan dasarnya adalah kathura. Betul. InsyaAllah dengan memahami perkataan kathira ataupun kathura ini akan bantu saya, Hadi dan juga semua penonton di rumah untuk lebih khusyuk dalam solat. Sebab apa, kita sudah pun tahu apabila kita melafazkan perkataan ini, kita sedang mengingatkan diri kita untuk perbanyakkan zikir kepada Allah. Jadi kita jumpa minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dengar apa kata Nabi. Sebenarnya orang yang mati jauh lebih pedih dan sakit berbanding dengan orang yang ditinggalkan. Orang yang pulang menghadap Allah atas nama kematian di alam arwah, di alam barzakh, jauh lebih sakit berbanding dengan orang yang ditinggalkan. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Sebab kita tidak ada ruang lagi untuk beramal. Terputus amalan kita. Pada malam ni tuan-tuan kita rasa nak semayang sunat lah. Bangun semayang sunat, kita boleh semayang sunat. Rasa ada duit lebih dalam poket kita, kita nak sedekah dalam tabung masjid kita boleh buat. Saya rasa nak tasbih subhanallah, subhanallah, kita boleh buat. Saya rasa nak tahmid, kita boleh buat. Saya rasa nak baca Quran, kita baca qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ini nikmat orang hidup. Tuan-tuan, apabila seorang mati, semua nikmat tersebut tak dapat lagi dah. Nak baca Quran tak boleh. Nak semayang tak boleh. Nak tasbih tak boleh. Nak zikir tak boleh. Maka pada saat itu kata Nabi, orang yang berada di alam kubur, tangannya menggapai meminta pertolongan apa dia? Berdasarkan kepada hadis Nabi yang lain, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sampai kepada kita oleh Imam Muslim daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'u lahu. Hadis biasa kita dengar dan pastinya di masjid kita dan rakan-rakan penonton yang juga menonton rancangan kita biasa mendengar hadis ini. Apa kata Nabi? Rasulullah kata, apabila mati seorang anak Adam, bila sampai saat kematian kepada seorang anak Adam, maka berlaku pada ketika itu inqata'a. Maknanya apa dia? Dengan sebab mati berlaku satu perkara. Apa dia? Putus amalan.
Kita tak boleh nak solat. Kita tak boleh nak sedekah. Kita tak boleh nak duduk dengar kuliah macam ni. Ya. Kita tak boleh menonton al-kuliah di TV. Inqata'a maknanya bermaksud sesuatu perkara yang berlaku kerana datang perkara lain. Dalam bahasa Arab. Husul makna syai' bila dibinakan wazan atas infa'ala yanfa'ilu infi'alan inqata'a yanqati'u inqita'an. Maknanya bila berlaku kematian, confirm kemudian berlaku satu benda. Apa dia? Terputus peluang nak beramal. Kan teruk. Illa min thalathin. Kata Nabi melainkan 3. Hak ni yang kita nak dengar pada malam ni. Yang kita nak rangsang dalam diri kita. Yang pertama apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sadaqatin jariyatin. Ada sedekah jariah yang kita buat. Ada derma yang kita bagi kat masjid. Ada sekolah hafiz yang kita bagi. Ada yang benda-benda baik yang kita nak berikan. Maka pada ketika itu, amalan kita yang walaupun kita telah meninggal dunia, pahalanya terus kita akan dapat. Maka sebab tu kata Nabi SAW, sedekah jariah adalah perkara yang kita akan dapat apabila berlaku kematian pada seseorang. Dan yang kedua adalah ilmu yang kita ajarkan orang memanfaatkan dia. Sebab tu dalam Islam, habis dengar al-kuliah, kena menyampaikan pada orang. Jangan hanya kemudian kita simpan dalam kepala, catat dalam catatan, lepas tu simpan saja. Sebab bila catatan tu tak disampaikan, nescaya dia akan hanya terpendam begitu saja. Tetapi bila kita sampaikan pada seseorang dan kemudian seseorang mengamalkannya, dan orang tersebut sampai pula pada orang lain, sampai pula pada orang lain, dan sampai pula pada orang lain, sepanjang penyampaian itu, walaupun kita telah reput di alam kubur, ganjaran tetap kita dapat. Walaupun telah terputus segala-galanya, tetapi amalannya, pahala dan ganjarannya tidak putus. Tetapi berapa ramai orang banyak duit, orang kata kan? Berapa ramai orang yang banyak harta? Berapa ramai orang yang bijak untuk sampaikan ilmu? Maka ada satu perkara yang kita tahu, tetapi pada malam ni kita tengok secara terbalik. Apa dia? Bukan kita tengok dari sudut kita sebagai seorang ayah, tetapi malam ni marilah kita tengok kita sebagai seorang anak. Seorang anak yang boleh membantu ibu dan ayahnya. Membantu ibu dan ayahnya di alam yang kata Nabi, apa tadi? Tidak adalah jenazah, tidak adalah si mayat bila masuk dalam kubur, melainkan seperti tangan yang lemas, orang lemas yang tangannya menggapai memohon pertolongan. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati dan saya kasih sekalian, apabila kita tengok apa kata Nabi SAW, doa anak yang soleh, doa anak yang soleh, maka sebab itu menjadi kewajipan kepada setiap anak, ya, setiap kita, sebab kita semua adalah anak, untuk berdoa kepada Allah agar ibu dan ayah kita diberikan kesejahteraan. Doalah apa saja sekalipun, kerana doa itu akan menyelamatkan ayah kita dan emak kita. Dan cuba bayang semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala kata apa dia? Ya, kalaupunlah menyebut perkataan uf tu tak boleh kerana dia menyinggung perasaan emak. Katalah menyebut perkataan uf tak boleh sebab menyinggung perasaan ayah. Kenapa? Sebab Allah tak nak ayah susah pada ayah, dan ayah susah, emak susah ketika pada usia tua. Bagaimana nasib yang lebih teruk selepas usia tua? Bagaimana nasib yang begitu teruk selepas usia tua? Maknanya waktu bila? Waktu setelah datangnya kematian. Waktu ibu dan ayah berada di alam barzakh. Maka pada saat itu, Masya Allah, mak dan ayah perlu lebih dijaga. Dan apakah yang dapat menjaga ayah-ayah kita dan emak-emak kita di alam barzakh? Doa yang dibacakan oleh seorang anak. Doa yang dibacakan oleh seorang anak. Dan tapi setengah orang dikata apa dia? Alah, saya tak baca pun biarlah. Ya, ada juga orang buat tak peduli. Saya tak baca pun apa, siapa nak marah saya? Nabi mengingatkan kita satu perkara. Apa kata Nabi? Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Kata Nabi, kamu buat baik kepada ibu ayah kamu.
nanti anak-anak kita buat baik pada kita. Maknanya kalaulah kita buat tak peduli pada ayah kita di alam barzah, anak-anak kita yang sedang berada dalam masjid ni, Masya Allah, mereka tak akan peduli kita satu masa. Jadi sebab tu bagaimana supaya kita didoakan oleh anak-anak kita? Maka marilah kita mendoakan kepada ayah dan ibu kita dengan doa yang tidak pernah putus-putus. Jadi sebab tu semua yang saya kasih sehingga Nabi galakkan lagi. Apa kata Nabi? Apabila seorang hamba Allah berdoa, ya, bila kita berdoa, kita pohon pada Allah Subhanahu Wa Taala banyak benda yang kita minta. Ya, anak yang macam ni minta pada Allah, ya Allah nak dapat 5A dalam UPSR, nak dapat straight A dalam PMR, nak dapat straight A dalam SPM. Ya, kita pula doa, ya Allah nak beli rumah, ya Allah luluskan dapatlah rumah. Ya Allah tenangkan hidup aku, senangkan hidup aku. Rupanya Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu apa dia? Allah hanya akan nak dengar doa seorang hambanya apabila si hamba dia mendoakan kepada ayah dan ibunya. Maknanya kalau kita minta macam-macam pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tak akan perkenankan doa kita. Allah nak kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah berikan keselamatan pada ayah dan emak kita. Sebab itulah semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, ya, Islam mengajar kita, Islam mengajak setiap orang daripada kita supaya sentiasa mendoakan dan kemudian di samping mendoakan, apa lagi yang kita buat supaya boleh mak dan ayah kita dimasukkan ke dalam syurga? Dengan setiap anak-anak melakukan amal-amal soleh dan baik. Sebab amal soleh yang dilakukan oleh seorang anak, amal soleh yang dilakukan oleh seorang anak, ayah akan mendapat manfaat dengan izin Allah apabila si anak tersebut berniat di dalam hatinya untuk dan supaya amalan tersebut disedekahkan bagi ayah dan mak dia. Ini yang dibahaskan oleh Imam Syekh Ramli, dibahaskan oleh Imam Nawawi, menceritakan tentang bagaimana saya melakukan satu-satu amalan yang kemudian amalan tersebut saya bersedekah, saya niatkan sedekah kepada emak dan ayah saya. Ya, perbahasannya ada ulama ni kata sampai, ada yang kata tak sampai, tetapi menurut kebanyakan daripada para ulama yang menyatakan bahawa apabila kita niat untuk menyedekahkan pada emak dan ayah, maka pada ketika itu bukan sekadar doa yang kita boleh buat, tetapi mungkin dalam keadaan kita membaca Al-Quran, kita mensedekahkan kepada emak dan ayah kita. Kita melakukan satu-satu amalan yang baik, kita sedekahkan kepada mereka. Kita bersedekah di masjid. Boleh kita kata, ya Allah, aku bermohon ya Allah, semoga ya Allah, pahala sekiranya ada ya Allah, engkau sampaikanlah kepada arwah ibuku dan ayahku. Ya, ini perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh ibu, ayah kita, supaya oleh kita kepada ayah dan emak kita, supaya mereka terus mendapat kebaikan dan demi kebaikan. Sebab itulah semua yang saya kasih sekalian, kita kena pupuk sekarang. Ya, kita kena pupuk dalam diri kita sekarang. Dekat dengan mak dan ayah. Ya, walaupun kita telah dewasa, saya ulang sekali lagi, ayah kita telah meninggal lama, mak kita telah lama meninggal dunia. Tetapi ingat, wahai ibu-ibu dan bapa di sini, anak-anak kita akan buat baik sebiji macam kita buat baik. Kalau kita fikir tentang emak kita, kita doakan mereka, berikan kebaikan, anak kita akan buat. Ada satu kisah. Kisah ni bukanlah kisah menarik, tetapi kisah ni Masya Allah saya kira sangat mengajar. Ada satu kisah. Kisah ni bukanlah kisah menarik, tetapi kisah ni Masya Allah saya kira sangat mengajar. Mengajar untuk kita merenung dan berfikir. Rupanya betul ya, kita buat kebaikan, kita akan mendapat kebaikan. Berlaku satu kisah, saya tak payah gambar lah sebab kisah ni tak berapa baik. Dan dalam Islam kalau tak berapa baik, jangan cerita secara detail, ambil dia punya iktibar sahaja. Berlaku di satu tempat, tak payah sebut tempatnya. Kepada seseorang, tak payah sebut orang dia, ya, meninggal dunia. Dan pada ketika itu dia panggil lah, ya,
pelajar-pelajar daripada sekolah hafiz, biasalah macam kebiasaan sekarang kan, panggil suruh baca Quran, ya, suruh tolong panggil orang masjid, ya, yang kadang-kadang tak pernah datang masjid pun, masya-Allah, masa itulah baru dia datang masjid, tapi datang sebagai jenazah, masya-Allah. Ya. Dan pada ketika itu nak berlaku satu kisah yang saya fikir, masya-Allah, saya belajar daripada kisah ini. Apa dia? Meninggal seorang ayah. Meninggal seorang ayah. Dan pada saat itu, masya-Allah, orang masjid pun datanglah tolong uruskan. Sampai pada had untuk dimandikan. Dan kemudian dimandikan. Dikafankan. Maka kebetulan jenazah ni diuruskan di rumah dia. Maka jenazah ni pun diletakkan ruang tamu rumah hamba Allah yang meninggal dunia ini. Dan imam pada ketika itu bersama dengan jamaah yang lain nak melakukan solat jenazah tapi tak lakukan solat jenazah. Kenapa? Sebab menunggu anak-anaknya. Mananya abang longnya, mana kak ngahnya, mana de-nya, mana teh-nya, mana 5 nawar anak dia lagi. Jadi imam ni duduk menunggu bersama dengan jamaah yang ada dalam kawasan rumah tersebut. Dalam menunggu itu, sebab kita tahu tuan-tuan, jenazah ni kena diuruskan dengan segera. Dan tanda jenazah baik adalah diuruskan dengan cepat. Tunggu punya tunggu, Masya Allah. Imam kata kita tunggu dulu. Kenapa imam kata tunggu dulu? Sebab anak-anaknya tak datang solatkan jenazah. Adakah anak tak ada di situ? Ada. Dalam bilik rumah tersebut. Dan yang lebih perit lagi adalah dengar bunyi orang bertengkar dalam bilik rumah tersebut. Tinggi suara dan bersilih ganti suara, meninggikan suara. Dan kemudian tak semena-mena apa yang berlaku, terbuka pintu rumah, pintu bilik tersebut, dan kemudian keluar. Tapi ini bukan, yang keluar ni adik-beradik tu. Baik, pada ketika itu, Masya Allah, apa yang berlaku, Masya Allah, si keluar yang sulung sekali. Dalam keadaan muka merah dan marah. Keluar dalam keadaan dihempas pintu bilik. Dia terus berjalan di celah-celah orang yang ramai dan lalu betul-betul depan jenazah tersebut. Si abang long tak toleh pun pada jenazah. Tak toleh pada jenazah. Dan kemudian pada ketika itu, Masya Allah, bila tak toleh pada jenazah, dia terus lalu dan kemudian apa dia buat? Masuk dalam kereta, start kereta, tinggalkan majlis tersebut. Tuan-tuan. Kemudian keluar pula adik yang kedua. Dalam keadaan muka yang marah. Dan pada ketika itu, Masya Allah, hempaskan pintu. Dan kemudian bila hempaskan pintu, Masya Allah, keluar tanpa toleh pada jenazah si ayah. Dan bila tanpa toleh pada jenazah si ayah, dan dia berlalu begitu saja. Begitulah. Seorang demi seorang meninggalkan jenazah si ayah tanpa orang perhatikan. Semua yang saya kasih sekalian, pada ketika itu imam bagi isyarat kepada jamaah. Imam bagi isyarat pada jamaah, jomlah kita solatkan jenazah. Maka disolatkanlah jenazah. Dan bila diuruskan jenazah, adalah orang bertanya, ya, kenapa, apakah keadaan sampai jadi macam ni? Apa jawapan daripada jamaah masjid? Apa jawapan daripada keluarga tersebut? Rupanya adik-beradik yang ramai tadi berkelahi sesama sendiri kerana berebut sedikit harta yang ditinggalkan oleh ayah, dan mereka tak puas hati dengan pemberian harta tersebut. Cuba bayang semua yang saya kasih sekalian. Kita cerita bukan nak menuding kepada sesiapa, sebab kita tak tahu bagaimana kita mati nanti, bagaimana kita ketika kita terlantar di ruang tamu rumah kita dalam keadaan kita tak boleh bergerak lagi, kita tak tahu bagaimana anak-anak kita. Tetapi marilah kita ambil satu pelajaran penting dalam diri kita. Adakah anak yang macam ni akan doakan ayah dan emak dan masukkan ke dalam syurga?
tolong kita ambil masa yang tenang dan kita tanya pada diri sendiri dan jawab soalan saya semua yang saya kasih sekalian. Adakah ayah, adakah anak yang macam ni keluar daripada bilik tanpa rasa nak tengok pun pada jenazah ayah? Akan memastikan doa-doa terus sampai pada ayah di alam barzah, adakah agaknya akan berlaku, tuan-tuan? Dan kalau ia berlaku pada kita, cuba bayang tuan-tuan apa jadi. Kerana itulah bagaimana cara supaya kita mendapat, maka hendaklah kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Walaupun nampaknya kita nak kirimkan ayah dan emak ke syurga, tetapi apa yang kita sedang buat, tuan-tuan? Kita sedang menyiapkan anak-anak kita, supaya setiap anak-anak kita ini akan sentiasa nanti mendoakan kita, memohon keampunan buat kita, mengekalkan kebaikan daripada ajaran yang kita berikan kepada anak-anak kita. Dan pada saat itu insya-Allah kita akan dapati bahawa anak-anak kita adalah orang yang membawa dan menghantar kita ke syurga, dan kita adalah manusia, hamba Allah yang terus memastikan ayah-ayah dan emak kita dihantar dalam syurga yang penuh kenikmatan. Jadi sebab itu semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, marilah pada malam ini kita membuatkan satu kesimpulan dalam diri kita. Yang pertama, kalau saya nak jadi baik, maka isyarat petunjuk bahawa saya baik adalah apabila saya buat baik pada kedua ibu bapa. Dan sekiranya kita rasa kita baik, tetapi kita tak ada kebaikan yang kita buat kepada kedua ibu bapa, takutlah pada Allah, menunjukkan Allah sebenarnya tak menerima kebaikan kita. Dan kita kena ingat bahawa Rasulullah, antara ajaran terpenting yang dididik para sahabat dan umat ini adalah supaya menjadi anak-anak yang sentiasa berfikir pada dua ibu bapa mereka. Sentiasa. Dan sehingga Nabi menunjukkan dalam contoh yang tadi kita telah kisahkan bersama-sama. Dan ketahuilah, ayah kita dan seluruh manusia akan pulang ke alam barzakh. Tetapi kita kena ingat, ada benda yang dapat membantu ketika amalan telah putus pada ketika itu. Dan perkara yang besar yang kita bincangkan pada malam ini adalah doa daripada kita, yang jangan berhenti berdoa, jangan berhenti seminggu, jangan berhenti 40 hari, jangan berhenti setahun, tetapi sepanjang selagi masih ada hayat dalam diri kita, kita menadah tangan dan sentiasa mendoakan kepada ibu dan ayah. Allah contohkan sedikit saja dalam Al-Quran. Ya Allah, ampunlah akan dosaku dan ampunkanlah dosa kedua ibu bapaku. Sayangilah mereka seperti mana mereka menyayangiku saat ku masih kecil. Itu satu contoh kecil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang selebih daripada itu adalah doa kita terus kena pohonkan sebanyak-banyaknya ke hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga insya-Allah bermula daripada saat ini, detik ini dan ketika ini, dengan berkat doa daripada semua yang ada di sini dan seluruh rakan penonton yang berada walau di mana rancangan Al-Kuliah ini disampaikan, maka marilah sama-sama kita terus melaksanakan amal yang terpenting ini. Semoga insya-Allah kita mendapat rahmat, kita mendapat ketenangan, malaikat akan terus bersama dengan kita, dan kemudian daripada itu tidak sedikit pun daripada kita merasai bahawa kita tidak mendapat rahmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati dan saya kasih sekalian, di permulaan tadi saya sebut 4 perkara yang kita patut dapat. Yang pertama adalah sakinah, ketenangan. Yang kedua adalah rahmat. Yang ketiga adalah malaikat bersama dengan kita. Yang keempat adalah Allah akan menyebut nama kita, dan kita sudahi dengan seluruh perkara tersebut kita dapat dalam jiwa kita insya-Allah. Ampun maaf daripada saya yang menjadi tetamu kepada tuan-tuan yang berada di Masjid Taman Tembing Jaya Balakong ini, dan alhamdulillah dengan layanan yang baik kepada saya dan seluruh rakan-rakan yang datang bersama. Semoga kebaikan tuan-tuan dinilai dan dibalas dengan kebaikan yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ampun maaf daripada saya, perkataan saya, akhlak saya yang tidak sesuai dengan majlis Al-Kuliah yang mulia ini, maka saya memohon kemaafan dan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik pastinya datang daripada Allah. Peganglah, peluklah dia sampailah ke akhir hayat kita. Yang buruk buang, kerana ia adalah kelemahan makhluk semata-mata.
Saya sudahi dengan kalimah yang sangat mulia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.